Marilah kita lihat suratul An'am bermula ayat 131 muka surat 145. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Ya, demikian itu adalah kerana Tuhanmu tidaklah membinasakan kota-kota secara aniaya, sedang penduduknya dalam keadaan leka lalai. Dan masing-masing setiap orang memperoleh darajat-darajat amalan seimbang dengan apa yang dikerjakan mereka. Dan Tuhanmu tidak lalai dari apa yang mereka kerjakan. Dan Tuhanmu Maha Kaya lagi mempunyai rahmat. Jika Dia menghendaki, nescaya Dia memusnahkan kamu dan menggantikanmu dengan sesiapa yang dikehendakinya setelah kamu musnah, sebagaimana Dia telah menjadikan kamu dari keturunan orang-orang lain. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepadamu pasti datang, dan kamu sekali-kali tidak sanggup menolaknya. Katakanlah, wahai kaumku, berbuatlah sepenuh kemampuanmu, sesungguhnya aku pun berbuat pula. Kelak kamu akan mengetahui siapakah di antara kita yang akan memperoleh hasil yang baik dari dunia ini.
Sesungguhnya orang-orang yang zalim itu tidak akan mendapat keberuntungan. Dan mereka memperuntukkan bagi Allah satu bahagian dari tanaman dan ternakan yang telah diciptakan Allah. Lalu mereka berkata sesuai dengan sangkaan mereka. Ini untuk Allah dan ini untuk berhala-berhala kami. Maka sajian yang disediakan bagi berhala-berhala mereka tidak sampai kepada Allah. Dan sajian yang diperuntukkan bagi Allah, maka sajian itu sampai kepada berhala-berhala mereka. Amat buruklah ketetapan mereka itu. Dan demikianlah pemimpin-pemimpin mereka telah menjadikan kebanyakan dari orang-orang yang musyrik itu memandang baik membunuh anak-anak mereka untuk membinasakan mereka dan untuk mengaburkan bagi mereka agamanya. Dan kalau Allah menghendaki, nescaya mereka tidak mengerjakannya, maka tinggalkanlah mereka dan apa yang mereka ada-adakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina siratakal mustaqim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita melihat beberapa ayat daripada suratul An'am, bermula daripada ayat 131, ayat 132 dan seterusnya. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam ayat yang ke-131, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika allam yakur rabbuka muhlikal qura bizulmin wa ahluha ghafilun. Yang demikian itu adalah kerana Tuhanmu tidaklah membinasakan kota-kota secara aniaya, sedang penduduknya dalam keadaan leka lalai. Walikullin darajatum mimma amilu wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun. Dan masing-masing setiap orang itu memperoleh darjat amalan seimbang dengan apa yang dikerjakan mereka. Dan Tuhanmu tidaklah lalai dari apa yang mereka kerjakan. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Iyasha' yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Dan Tuhanmu maha kaya lagi mempunyai rahmat. Jika dia menghendaki, nescaya dia memusnahkan kamu dan menggantikanmu dengan sesiapa yang dikehendakinya setelah kamu musnah, sebagaimana dia telah menjadikan kamu dari keturunan orang-orang yang lain. Tuan-tuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, di dalam ayat-ayat sebelum daripada ini, Allah Azza wa Jalla menjelaskan tentang peluang-peluang
yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia untuk selamat pada hari akhirat. Diturunkan wahyu Al-Quran untuk ditaati. Dimaklumkan tentang tipu daya iblis dan syaitan agar dijauhi. Diberitahu lebih awal ganjaran melakukan amal saleh. Diberitahu lebih awal balasan syurga itu nikmat, balasan neraka itu azab. Diberikan petunjuk kaedah ibadah. Diberitahu yang mana yang benar, yang mana yang salah. Tetapi sifat insan itu selalu zalim kepada diri mereka sendiri. Kerana manusia selalu lupa bahawa mereka adalah insan. Mereka adalah hamba. Mereka adalah makhluk yang bergantung kepada petunjuk Allah. Dan manusia adalah suatu makhluk yang datang ke dunia ini untuk tempoh yang sementara. Tidak ada yang akan kekal. Dunia tempat cari pahala. Akhiratlah tempat mendapat balasan dan kehidupan yang kekal abadi. Di antara sunnatullah yang Allah Ta'ala tetapkan kepada hamba-hambanya manusia ialah apa yang disebut dalam ayat 131, ayat 132, ayat 133. Iaitu dalam ayat ke-131 Allah Ta'ala menyatakan bahawa Allah Ta'ala tidak akan memusnahkan, menyiksa hambanya sekiranya hambanya itu tidak berlaku zalim. Ya. Karena di antara sifat Allah itu ialah Maha Adil, meletakkan sesuatu pada tempatnya. Barang siapa yang melakukan kebaikan, maka dia akan mendapat kebaikan. Tetapi barang siapa yang melakukan kejahatan, barang siapa yang melakukan kejahatan, keadilan Allah itu akan mendatangkan seksaan kepadanya. Siapa percaya nak kata karut marut, biarpun kita berdosa, Tuhan kesian dengan kita, masuk syurga juga ujungnya. Itu manusia gagu nak jadi Tuhan. Ya. Biarpun kita asyik semayang, biarpun kita mencuri, kelak Tuhan kesian dengan kita. Kalau kita tu betul-betul patut dipadah depan mukanya nang lubang perut tuang kita tu. Dan ramai manusia terpedaya, tuan-tuan. Ramai manusia terpedaya. Ya. Allah Azza wa Jalla sebut lagi kaedah yang kedua, sunnatullah, pada ayat 132. Dan itu paling penting. Walikullin darajatum mimma amilu. Setiap orang masing-masing akan mendapat darajat kedudukan berdasarkan amal yang dilakukannya. Siapa beramal banyaknya dapat darajat yang tinggi. Siapa beramal dikit, rendahlah kedudukannya. Siapa yang tidak beramal sebagaimana yang diperintahkan, nerakalah tempatnya. Tidak ada jawapan yang lain. Sekarang hari itu di Padang Arafah, umat Islam beramai-ramai dari seluruh dunia sedang melakukan ibadat wukuf. Bersungguh-sungguh, dengan penuh kesulitan dan kesusahan menyahut panggilan Allah. Wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah Ta'ala perintahkan kepada Ibrahim alaihissalam.
Panggil manusia untuk melaksanakan ibadat haji. Ya. Siapa nyuruh nunggah? Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim sebagaimana disebut dalam tafsir At-Tabari, bertanya kepada Allah, ya Allah, gini aku nak nunggah orang, yang ada aku, bini aku, anak aku. Ni nak nunggah orang. Kata Allah Azza wa Jalla, kerja kamu memanggil, kerja aku menyampaikan. Panggilan Ibrahim lama dulu. Untuk apa? Haji. Apa itu haji? Ibadat yang Allah tentukan. Yang tu kita faham betul konsep ibadah. Haji, ibadah. Bila dilakukan, bulan Zulhijjah. Boleh negotiate, pola bulan Syawal lah, awal sikit. Boleh. Orang-orang jahiliyah terdahulu telah melakukannya. Mundaknya nak perang bulan Zulhijjah ya dipospon daknya. Bisa kata tu bulan Zulkaidah, bulan depan Zulhijjah, nya nak nyerang musuhnya bulan depan, posponnya. Bulan depan Muharram. Kita ejon Zulhijjah ya 3 bulan lagi. Sampai tahap itu manusia berdusta atas nama Allah. Ya. Haji itu dilaksanakan pada masa yang ditentukan, di tempat yang ditentukan. Siapa nentu? Allah Ta'ala. Al-Hajju Ashhurun Ma'lumat. Haji itu telah ditentukan pada bulan-bulan yang telah ditetapkan. Adalah dulu sebagian orang yang macam Quran, nangga terjemahan. Ya benar, Quran tu semua kita mampu baca dan semua kita mampu faham. Tetapi bila pergi kepada penafsiran, ia kerja pakar. Lalu adalah yang pandai-pandai madah Quran, madah haji itu ditunaikan pada bulan-bulan tertentu. Sedah Tuhan madah bulan berapa? Tu jenis pandai-pandai. Sebab ya ada yang mencadang pola jak bulan Syawal, awal sikit. Sebab apa? Bulan Zulhijjah kami gila orang. Jadi ramai lah sepanjang tahun boleh pergi haji. Tu jenis lubang perut sikut lagi. Ya, mungkin akan ada yang pandai-pandai berkelakar. Kena satu masa, kena satu tempat. Boleh ubahkah? Atau lah jemaah Asia Tenggara bulan Syawal. Afrika Zulkaidah. Arab Zulhijjah. Muharram orang putih. Tidak. Ini ibadah. Telah ditentukan tempatnya, telah ditentukan masanya, telah ditentukan kaifiatnya. Pada hari ini, hari 9 Zulhijjah, hari Arafah. Ya, waktu wukuf ya bermula bila? Selepas Zuhur. Tapi ada orang kita bila pergi, ramai tu, tak maaf saya sebut tuan-tuan. Kita tu kadang-kadang terlebih suruh daripada nak disuruh. Ujungnya yang disuruh kelak sidi pola. Ada setengah kemah jemaah haji. Malam tadi dah qiyamul lail. Ada disuruh qiyamul lail di Arafah. Saya ada. Isi. Kebetulan kita ada situ. Itu semua jenis pandai-pandai mulah urusan agama. Ya, bahkan dalam mazhab Syafi'i pun Syekh Daud Fatani menyebut makruh daknya qiyamul lail malam tadi. Mu nak dikira esok wukuf ya, tentu afdal. Nisi. Ada lagi yang pagi tadi, gagu kuliah subuh lagi, ceramah lagi. Berdoa lagi. Masa belum sampai. Bila masanya? Selepas Zuhur. Tempoh wukuf ya sampai bila? Sampai terbit fajar keesokan harinya. Kerana malam tadi dah pandai-pandai qiyamul lail, pagi tadi dah bergasak berdoa awal, masuk waktu wukuf sebenar, semua mati syahid. Waktu yang disebut sebagai afdal tadi terlepas. Sebab apa? Terlebih pandai-pandai nak nentu ni yang telah ditentukan oleh Allah dan Rasul. Ya. Orang yang berwukuf, sesiapa yang berada di padang Arafah selepas waktu Zuhur, walaupun 1 saat, telah sahlah wukufnya. Apa pola orang wukuf? Saya dah mula apa-apa. Apa maksud wukuf? Mungkin tak pergi negeri Arab nak.
ada tempat no parking ya. Ditulisnya mamnu'ul wukuf. No parking. Wukuf apa? Parking. Duduk di Arafah. Ya, duduk aja sah wukuf, sah. Ada si apa-apa amalan khusus? Saya dah. Apa sebab yang kita sebut tadi? Nak pergi dari negeri yang jauh. Ya'tina min kulli fajjin amiq. Ya. Wahai Ibrahim, panggillah manusia menunaikan ibadat haji. Nescaya akan menyahut panggilanmu. Ya, orang-orang yang berjalan kaki. Orang-orang yang naik unta-unta yang kurus dari pelosok dunia yang jauh. Perjalanan diajak udah sukar. Jadi ibadahnya Allah Ta'ala mudahkan. Sebab ya saya ada alasan untuk orang yang mampu melaksanakan ibadah haji untuk menyatakan, ya Allah, aku sih dapat pergi haji. Susah gila nak baca saya. Ya, tuan-tuan, ibadah haji itu yang dibaca enggak sikit aja. Iaitu niat. Nak lainnya semua perbuatan. Apa sebab? Sifat ibadat ia pun mudah sukar. Nak pergi aja ngumpul duit. Kesihatan mau ada. Belum lagi penyakit kota kita. Mesti ada kesungguhan bersungguh-sungguh. Si pergi. Ya. Jadi sebab itu ya, kita sebut ayat 132 tu tadi, penting kita berebut melakukan amal saleh. Walikullin darajatum mimma amilu. Setiap orang akan dibalas, dikurniakan darjat kedudukannya di sisi Allah berdasarkan apa yang dia lakukan. Ramai orang berebut nak naik pangkat, habis bos diboyoknya. Ya, masuk office 6:30 pagi, selfie lagi, awal lagi tu. Madang dengan bos yang awal pergi. Ya, balik dari office, selfie lagi, gelap, 12 malam baru pulang. Ada orang muji. Tidak ada orang muji. Tapi kita ialah manusia. Belum lagi ia berebut naik pangkat. Belum lagi berebut nak dapat datuk ship. Ya, yang boleh recommend tak habis, tangan basah kena cium. Ya. Dunia semua. Tapi apa kena no akhirat manusia si berebut. Dan kita bila nak berebut akhirat mesti berdasarkan ilmu yang diterima oleh Allah dan Rasul. Hari itu tuan-tuan, dan pada masa tu orang wukuf di padang Arafah. Kita di situ kita ni, cikan kita si dapat bahagian. Sedangkan di dalam hadis Nabi SAW menyatakan bahawa Allah Azza wa Jalla pada waktu wukuf itu turun ke langit dunia, turun pada siang hari, sesuai dengan kemuliaan dan keagungan Allah. Lalu Allah Ta'ala bertanya, tidak adakah yang beristighfar untuk aku ampunkan dia? Tidak adakah yang ada hajat untuk aku tunaikan hajatnya? Tidak adakah yang meminta untuk aku berikan permintaannya? Dan sebagian ulama berpandangan bahawa kita yang berada di padang Arafah tu pun pada waktu tu doa mustajab. Istighfar diterima oleh Allah. Taubat diterima oleh Allah. Dan ia berterusan sehingga terbit fajar Arafah pada keesokan harinya. Ya, tu waktu mustajab. Istighfar diterima Allah. Taubat diterima Allah. Hajat akan ditunaikan oleh Allah. Dan pada hari inilah Allah Ta'ala berbangga kepada para malaikatnya menyaksikan terlalu ramai orang yang berada di padang Arafah itu. Allah Ta'ala bebaskan mereka daripada api neraka. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Ta'ala memasukkan kita di kalangan orang-orang yang Allah Ta'ala bebaskan daripada api neraka pada hari Arafah yang berlaku pada hari ini. Sebab itu tuan-tuan, ya, bila kita sebut tentang perjalanan kehidupan kita dalam dunia itu, kehidupan kita adalah mencari pahala, kedudukan di sisi Allah. Yang ada di sisi makhluk akan habis, hilang,
musnah. Dan ketamakan kita kepada pahala mesti membuak-buak. Bermula pada pagi hari Arafah, bermulalah kita takbir secara muqayyad daripada subuh sehingga pada waktu asar pada hari 13 Zulhijjah. Bermulalah hari-hari tasyrik, hari nahar, hari tasyrik, hari ibadah. Ya, hari Arafah disyariatkan kita berpuasa sunat bagi orang yang tidak mengerjakan ibadat haji. Perbanyakkan takbir, tahlil, tahmid. Ya, perbanyakkan melakukan kebaikan. Dan setelah solat hari raya, sembelihlah binatang korban. Ya, pada hari yang darah yang tumpah itu menjadi saksi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sebagaimana yang kita sebut, dalam ramai yang beribadat tu tadi, apabila tidak mengikut petunjuk, ibadatnya rusak. Ya, orang lain wukuf pada Arafah, setidaknya gagun cari Jabal Rahmah. Penyakit. Orang lain mabit di Muzdalifah, dannya gagung ngorek lubang nutup pintu neraka di Muzdalifah. Ai. Ini udi ilmu ya. Orang lain melontar jamrah Aqabah dengan batu-batu kecil. Dannya makai batu besar, setan besar ketikam tu. Ya. Orang lain sampai Mekah segera melakukan tawaf ifadah. Tawaf haji itu cabarannya luar biasa. Saya pernah tawaf haji 5 jam baru habis. Tidak bergerak, jam. Tetapi telah disunnahkan, ia segera dilakukan. Tapi ada yang nunggu lagi berminggu-minggu sampai nak pulang baru nak tawaf. Ya. Bagaimana syaitan itu sentiasa menarik kita daripada mendekati amalan yang terbaik. Kita yang berada di tanah air menghidupkan hari-hari tasyrik dengan sembelihan korban. Apa itu sembelihan korban? Ya, ibadah yang Allah Ta'ala paling cintai pada hari nahar. Apa hari nahar? Hari 10 Zulhijjah. Hari sembelihan binatang korban. Hari tasyrik 11, 12, 13. Janganlah kerana alasan sapi mahal lalu kita berkira. Ibadat korban tu setahun 4 hari tu aja. 10, 11, 12, 13. Hari lain saya dah. Ya, hari lain saya dah. Jangan ada orang pandai-pandai madah. Sepalah kelak saya nunggu bulan Muharram sapi murah saya maulah korban. Ya, pandai-pandai maulah hukum. Ya. Sepanjang tahun dah Allah Ta'ala beri rezeki kepada kita. Sampai pada hari korban. Korbankah? Sunat. Ya, sunat. Sebahagian ulama mazhab Maliki menyebut wajib bagi setiap keluarga atau setiap rumah itu satu korban. Mungkin ada yang madah, nasib aku mazhab Syafi'i. Aku mazhab Maliki tak terpaksa cari sapi. Tidak. Bukan soal perbezaan pandangan mazhab. Tapi yang kita nak menyebut, betapa fadilat itu amat besar. Dan Nabi SAW, sewaktu melakukan hajjatul wada', baginda SAW menyembelih unta korbannya sebanyak 100 ekor. Nabi kaya, miskin. Ali bin Abi Talib datang dari Yaman membawa unta-unta Rasulullah SAW 100 ekor. Dan Nabi yang telah berusia 63 tahun pada waktu itu dengan tangannya sendiri yang mulia menyembelih 63 ekor unta. Hari itu hari darah ditumpahkan, tanda taat kepada Allah. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Sesungguhnya kami telah beri kepada kamu nikmat yang terlalu banyak. Tanda syukur itu apa? Solat. Tanda syukur itu apa? Tumpahkan darah binatang korban. Jadi binatang korban, gini kita ngagih. Agih 3.
1/3 kepada yang memilih korban, 1/3 sedekah kepada fakir miskin, 1/3 beri hadiah kepada orang yang kaya. Tak maaf sebut, saya ada bahagian yang khusus menyebutnya mesti beri dengan saudara baru. Untuk masalah kita, bila beri korban aja mesti saudara baru. Menyebabkan tiap tahun saudara baru yang nagih. Walaupun dah 50 tahun saudara baru. Ya, korban tu ibadah. Pemilik korban punya nak makan, nya nak makan semua pun boleh. Ya, yang disebut ambil 1/3. Nya nak nyerah semua pun boleh. Nabi SAW sewaktu menyembelih korban, daripada 100 ikut, yang menyembelih 63, baki disembelih oleh Ali bin Abi Talib. Nabi SAW memotong sebahagian daging unta itu, merebusnya, memakannya, dan menghirup daripada sup daging unta itu. Yang lain, semua sedekah. Semua sedekah. Dan peringkat awal syariat korban ini, diperintahkan daging itu untuk dimakan habis selewat-lewatnya 13 Zulhijjah. Peringkat awalnya, daging korban boleh disimpan. Sebab apa? Ramai orang miskin. Dan ia tanda kegembiraan pada bulan Zulhijjah. Sekali lagi kita nyebut, kadang-kadang dah bagus mula ibadat, berlaku pelanggaran hukum. Orang yang terbabit nyembelih tadi, palak balik kepada tukang sembelih. Ikut balik kepada tukang pegang ikut. Boleh. Daging korban semuanya hendaklah diagihkan. Mun tukang sembelih minta upah, beri duit lain. Ya, dan semua korban itu mesti disedekahkan. Ya, termasuk sedekah kepada orang yang maulah korban. Salahkan yang ambil 1/3 tadi? Salah. Bolehkan yang ngambil langsung? Lagi bagus. Ya. Beri orang miskin? Boleh. Beri orang kaya pun disuruh. Wa at'imul qani'a wal mu'tar. Quran nyebut. Bukan saya nyebut. Berilah makan kepada yang papa kedana dan yang kaya raya. Yang kaya raya tadi sebagai hadiah untuknya. Ya, dan sebagian ulama menyebut, menyatek si molah korban, tentunya rasa malu. Aku dapat bahagian juga. Tapi tuan-tuan, sebagaimana saya sebut, kadang-kadang bila kita molah korban tu, janganlah berolah. Udahlah si molah ibadat, nambah dosa. Orang di tengahnya melih, palak pandai hilang, kaki pandai hilang. Jangan. Jangan. Tu ibadah. Mungkin kita dapat molah pahala, jangan molah dosa. Jangan molah dosa. Kongsi. Kita makan bersama kerana apa? Ambil barakah sembelihan korban. Dagingnya daging barakah. Umat yang terdahulu, apabila mereka melakukan korban, korban itu akan diletakkan di satu tempat. Akan datang kilat menyambar dari langit, memusnahkan semuanya, membakar kesemuanya. Umat Nabi Muhammad SAW disuruh berkorban dan disuruh makan apa yang dikorbankan tadi. Ya, saya ulang balik, umat zaman dulu korbannya disambar oleh kilat, terbakar, diterima oleh Allah Ta'ala. Umat kini itu sembelihan korbannya diagihkan, disuruh makan, tanda bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ya, mun kita dapat nak berkorban, korbankan tenaga, nolong orang mulah marang sedekah. Ibu berkira, lelah kami orang berpeluh hari ya. Saya ada pun tak masjid bayar apa-apa. Udahlah kita. Dah bagus mulah pahala, dapat dosa. Saya nyebut natuk tuan-tuan, sebab tepat kita, kesedaran berkorban masih terlalu rendah. Masih terlalu rendah. Sebab kita menganggap benda yasik penting. Inilah syiar bulan Zulhijjah. Kelebihan korban Nabi SAW sebut. Ya, belum tumpah darah itu atas tanah, telah tertulis pahala ketakwaannya di sisi Allah. Ini kita nak cari. Sesungguhnya binatang korban itu akan bangkit di sisi Allah keseluruhannya sebagai pahala untuk hambanya.
dengan tanduknya, dengan tulangnya, dengan bulunya, dengan isi perutnya, menjadi pahala kepada orang yang melakukan korban di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, saya tahu masjid molak, sip molah banyaklah, 12 ikut aja. Ni tahu hasil sikit cerita tu ada lagi yang mau molah. Ya, sebab kita ada masa sehingga 13 Zulhijjah. Harta tu tuan-tuan, harta kita si pandai habis kita bercari. Tapi peluang molah pahala tu kita si tahu. Hidup lagi kah kita sampai Zulhijjah tahun depan untuk melaksanakan ibadat korban. Sebab yang saya sebut balik kepada tafsiran kita. Ayat yang ke-132 tu peraturan Allah untuk kita semua. Apakah nilaian kita di sisi Allah? Walikullin darajatum mimma amilu. Setiap orang Allah akan bagi darajat berdasarkan apa yang telah dia lakukan. Solat kita, tasbih kita, zikir kita, Quran kita, haji kita, umrah kita, binatang korban kita, sedekah kita. Yang tu semua mengangkat darajat kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun harta kita, pangkat kita, kuasa kita, yang tu salah-salah ngembak kita masuk neraka kelak. Ya, jadi jaga betul-betul. Darajat kita di sisi Allah itu adalah berdasarkan amal kita. Sebab itu pada penghujung ayat yang ke-132 Allah Ta'ala sebut wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, dan Allah langsung tidak pernah lalai. Artinya Allah sentiasa tahu apa sahaja amal yang kita lakukan. Ya, sebab ya apabila dibaringkan binatang sembelihan korban, kita disuruh bertakbir. Ya, sewaktu ia disembelih darahnya mengalir, kita disuruh bertakbir hari raya. Tanda kita membesarkan Allah Azza wa Jalla. Sembelihan itu sembelihan ibadah. Sembelihan itu lambang ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Asy-Syaikh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, sewaktu menafsirkan ayat walikullin darajatin mimma amilu, beliau menyatakan setiap orang itu akan dinilai berdasarkan amalan mereka. Tidaklah serupa orang yang kejahatannya sedikit dengan orang yang banyak kejahatannya. Tidaklah serupa orang yang diikuti dengan orang yang mengikuti. Tidaklah serupa rakyat jelata dengan pemimpin. Sebagaimana tidaklah serupa orang yang memiliki pahala dan masuk syurga dengan orang yang masuk ke dalam neraka. Dan tidaklah serupa orang yang banyak pahalanya yang akan masuk syurga yang lebih tinggi berbanding dengan orang yang sedikit pahalanya. Kerana itu, mintalah selalu kepada Allah memasukkan kita ke dalam syurganya, yakni syurga Al-Firdaus, dan Al-Firdaus yang paling tinggi yang Allah Ta'ala sediakan untuk hamba-hambanya yang mukarrabin, yang terpilih, yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala berfirman, wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun, dan Tuhanmu tidak pernah lalai daripada apa yang kamu kerjakan. Kata Syekh As-Sa'di, Allah Ta'ala bagi balasan kepada semua pihak menurut amalannya dan apa yang diketahui daripada niatnya. Sesungguhnya Allah Ta'ala memerintahkan hamba-hambanya melakukan amal soleh, melarang hambanya daripada melakukan dosa dan maksiat. Rahmat Allah untuk mereka, untuk kemaslahatan hamba itu sendiri. Dan Allah Maha Kaya, tidak berhajat kepada amal soleh hamba-hambanya, sebagaimana Allah Ta'ala tidak terkena mudarat daripada maksiat yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Dan inilah Allah Ta'ala sebut dalam ayat 133 dan ayat 134. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah iyyasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum
ma yasha'u kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin innama tu'aduna la'at wa ma antum bimu'jizin. Ya, dan Tuhanmu Maha Kaya lagi mempunyai rahmat. Artinya Allah tidak berhajat kepada amal soleh kita. Yang berhajat kepada amal soleh diri kita sendiri. Ya, dan yang melakukan maksiat tidak memudaratkan Allah sedikit pun. Bahkan maksiat itulah yang akan memusnahkan mereka. Iyasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. Ya, dia menghendaki, jika dia menghendaki, nescaya dia memusnahkan kamu. Siapakah yang dimusnahkan oleh Allah? Orang-orang yang zalim. Orang-orang yang tidak bersyukur. Ya, bila kita tidak bersyukur, Allah Ta'ala akan gantikan orang lain. Ya, akan gantikan dengan kaum yang lebih bersyukur. Ya, sebagaimana kita terdahulu, Allah Ta'ala jadikan kita menggantikan kaum yang lain. Ya, kita datang daripada zuriat yang lain. Dulu, nenek moyang kita pandai tak semayang. Salah-salah ada yang mula hancak lagi. Ya, salah-salah jadi bomoh besar moyang kita dulu. Ya, dan di manakah mereka? Telah hilang, telah musnah. Masing-masing bawa amal yang mereka lakukan. Dulu-dulu dalam datang bulan Safar, sebahagian orang Islam di Sarawak tu mula acara khas mandi Safar. Baru lagi kita tu buang dak amalan khurafat ya. Tetapi rahmat Allah untuk kita. Kita hidup dalam generasi yang tahu yang mana satu syirik, yang mana satu tauhid. Yang mana satu ibadat yang benar, yang mana satu khurafat. Yang mana satu bid'ah, yang mana satu sunnah. Yang mana satu perkara wajib, yang mana satu perkara haram. Allah Ta'ala gantikan kita. Tetapi kalau kita berpaling, Allah Ta'ala akan gantikan kita dengan kaum yang lain. Kerana kalau kita zalim, kezaliman itu balik pada kita sendiri. Apakah memudaratkan Allah? Tidak ada sedikit. Supaya tuan-tuan, ya, yang perlu kita ingat dalam kehidupan ini, tujuan kita semua adalah menyelamatkan diri masing-masing. Ada bini, ajar. Nyasik dengar kata kita, ya bahagiannya lah. Ada anak, ajar. Mbak semayang, ajar agama. Munyasik dengar juga, apa boleh kita pola? Ada setengah orang kecewa. Ya, nenek moyang kami dulu semua orang soleh. Tang ada kau tu ajak macam Abu Jahal. Jangan. Doa ajak kita sih tahu. Ya, dah hidayah petunjuk yang milik Allah. Si mesti anak orang yang soleh, anaknya soleh. Si mesti anaknya orang yang ahli maksiat, anaknya bukan ahli maksiat. Setiap orang itu bawa amalnya. Tetapi ahli maksiat tadi, jangan udik berfikir. Sepalah anak aku ngapal Quran, esok yang mbak aku masuk syurga. Saya dah. Masing-masing mbak, amal, masing-masing. Mudah kita ahli maksiat, janji Allah masuk neraka, masuk neraka. Ya, mun anak kita tadi, ahli ibadat, masuk syurga. Dapatkannya menyelamatkan kita? Tidak. Ibadat kita ya menentukan rahmat Allah. Bukan ibadat orang lain. Saya sih menafikan ada nas menyatakan berlaku ada syafaat, berlaku ada bantuan, berlaku ada begitu begini. Tuan-tuan, asal usul semua perkara mesti ada modal dulu. Si ada modal, gini nak berdagang. Tu kita gago ngitung untung dulu. Ya, mungkin kita berkedai, untung kita. Kedai ada, saya ada. Jangan kelakar dulu, halo kedai. Cari kedai dulu. Tu kedai lo ada, udah mimpi. Mun ada kedai tu untung kita. Tiap bulan ada income 10,000. Ya, setahun dah 120,000. Boleh berbini baru tu. Kedai lo ada.
Apatah lagi hari akhirat. Ya. Mungkin kita mau rahmat Allah, pola ibadat dulu. Ya. Zuriat keturunan kita misal kata ada sebahagiannya si mau taat kepada Allah, ya urusan mereka. Kita mampu berusaha, mengajar, berdoa, dan kalau mereka tidak mendengar, bagian masing-masing. Ya. Sebab itu tuan-tuan, ayat 134 di sini. Dah masuk isyak kah? Dah masuk isyak dah. Ayat 134 di sini. Ya. Memberi amaran kepada kita. Bahawa umat yang terdahulu telah meninggalkan kita, meninggalkan dunia, masing-masing hamba amal. Dan akan sampai giliran kita meninggalkan dunia dan membawa amal. Soalnya amal apa kita bawa? Amal kebaikan ke amal keburukan? Umat terdahulu telah menunjukkan kepada kita dunia ini tidak kekal. Semua pasti mati. Dan akan sampai hari kita akan mati. Tetapi berapa ramai yang sedar? Tiap hari kan tahu orang mati di kubur. Sedih. Balik dari kubur, ngasap lagi. Jenazah bawa masuk lubang kubur, udah ngumpat. Ya, rasa aku si masuk syurga tanya tu. Kena, aku tahu rahsianya, udah. Sebab ya Quran berulang-ulang mengingatkan kita. Ya, agar kita tahu kita akan lalu nasib yang sama seperti umat sebelum daripada kita. Kalau kita mau darajat yang tinggi di sisi Allah, banyakkan ibadah, banyakkan amal soleh. Ada formula lain? Saya dah. Ada formula. Imam kita hafiz. Suruhnya baca doa. Nak kita pun dulu. Modal kita pun. Ya. Sebab ya ayat yang ke-134 Allah Ta'ala menyatakan innama tu'aduna la'atin wa ma antum bimu'jizin. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepada kamu itu pasti datang. Apa dijanjikan Allah? Mati. Apa dijanjikan Allah? Alam akhirat. Apa dijanjikan Allah? Syurga dan neraka. Pastikah ia sampai? Pasti. Apa sebab? Allah memberitahu. Wa ma antum bimu'jizin. Dan kamu sekali-kali tidak mampu untuk menghalang, menahannya. Dah sampai ajal maut, dapat kita merunding malaikat maut. Seada. Tidak akan lambat sesaat. Tidak akan awal sesaat. Ya, dapat kita berunding depan Allah Ta'ala. Ya Allah, aku dulu lupa. Maaf pajaklah. Allah Ta'ala madahsi. Kau dah ada beri peluang. Dapat kita balik ke dunia? Tidak. Walikullin darajatum mimma amilu. Setiap orang itu akan dibangkit di sisi Allah. Diberikan darajat kedudukan menurut amalan yang mereka lakukan. Maka marilah tuan-tuan, sementara kita berada pada hari-hari yang mulia daripada bulan Zulhijjah ini. Hari 9 Zulhijjah, hari Arafah, hari yang doa mustajab. Ya, hari 10 Zulhijjah, hari raya haji, hari yang besar di sisi Allah, hari nahar, hari ibadah. Kemudian hari 11, 12, 13 Zulhijjah, ya, hari-hari tasyrik, hari-hari yang besar di sisi Allah. Hari nahar itu hari kita menyembelih korban, membanyakkan takbir, tahmid, tasbih. Hari 11, 12, 13 Zulhijjah juga hari-hari korban. Hari-hari yang disebut hari kita membanyakkan makan dan minum daripada binatang-binatang korban. Dan hari-hari yang kita membanyakkan takbir, tasbih, tahmid, tahlil, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lalai daripada hari-hari yang mulia ini, karena kita tidak tahu ajal maut itu bila akan menjemput kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.